Dalam usaha meningkatkan syiar Islam di Perak, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM ambil inisiatif anjurkan program Kembara Syahadah dan Majlis Pengislaman. Program yang berlangsung selama 2 hari itu dijayakan bersama Jabatan Agama Islam Perak JAIP, Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak MAIP, Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKWA dan Syarikat Korporat UMW Holding Sdn Bhd. Menurut Ketua Pengarah Pembangunan Insan JAKIM Datuk Razali Shahabuddin, Perak dipilih sebagai destinasi kedua untuk melaksanakan program itu. Dalam program ini, seramai 44 anggota masyarakat orang asli dari Perkampungan Orang Asli Makmur Ulu Kinta Perak telah diislamkan. Pada kali ini, kita telah memilih Perkampungan Orang Asli Sri Makmur Ulu Kinta untuk menjadi destinasi kita. Dan sebelum daripada ini, JAKIM telah buat program ini di Perkampungan Orang Asli di Temelu. Dan Alhamdulillah, hasil daripada apa yang telah kita buat, kita telah dapat merapatkan dan menyedarkan masyarakat orang asli, khususnya yang beragama Islam, bagi mereka lebih mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tambah beliau, pelaksanaan itu merupakan salah satu platform yang berkesan dalam meningkatkan kefahaman dan penghayatan Islam dalam kalangan masyarakat orang asli. Pelbagai aktiviti telah dijalankan sepanjang program tersebut, antaranya ialah gotong royong, bacaan Al-Quran, persembahan nasyid dan kuis. Sementara itu, Timbalan Pengarah JAIP Harith Fazilah Abdul Halim berkata, program dakwah sebegini mampu menarik lebih ramai masyarakat orang asli khususnya di negeri Perak untuk mengenali Islam dengan lebih mendalam. Kita akan meneruskan usaha-usaha ini dengan meningkatkan lagi aktiviti-aktiviti dakwah. Macam tadilah kembara, program-program berbentuk membantu orang asli daripada sudut apa nama membangunkan perkampungan dia. Kalau tak ada air, kita bantu daripada sudut apa nama masukkan air dan sebagainya. Kita masukkan dan kita mengadakan program-program berbentuk bersama-sama dengan agensi-agensi kerjaan yang lain. Apa yang pasti, wajah kegembiraan jelas terpancar bagi peserta yang terlibat dalam program pengislaman itu. Terulah kepada kawan-kawan lah, memang Islam ni memang diperkuatkan lah dalam masyarakat di sini lah. Aktiviti lepas tu bagi pendedahan tentang Islam pada golongan macam kita orang ni lah.